Ih, ingat dalam flight tadi. Apa-apa pun, selamat datang ke Adventure with Boat. Hari ni aku nak cerita sikit kat korang. Kita orang sebagai shooter ni kan, benda yang paling best bagi aku adalah bila dapat job berkaitan dengan travel. Aku boleh kata lah, orang yang pegang kamera ni tak kisahlah kau shoot apa pun, job shooting travel ni adalah benda yang paling best kalau korang dapat. Tak kisahlah travel mana pun, janji travel. So kali ni, aku berpeluang pergi negeri Sabah untuk collect footage B-roll berkaitan Gunung Kinabalu. Jom kita tengok apa yang aku buat kat Sabah. Welcome to Sabah! Dan korang takkan boleh cerita pasal Sabah kalau korang tak cerita pasal KK Town. Kota kecil di negeri Bawah Bayu ni dikenali dengan nama Jessel Town pada masa yang lalu. Dan ditukar kepada Kota Kinabalu pada tahun 1967, sekarang dikenali dengan nama ringkas KK. Benda yang paling special lah dekat KK ni, aku rasa benda yang berkaitan dengan laut. KK ni memang terletak betul-betul kat tepi laut dan korang memang boleh rasa vibe coastal town dia. Dan kalau kita dah cerita pasal laut ni kan, kita mesti tak boleh lari daripada seafood. Bagi aku yang tak selalu pergi ni, tempat ni memang rare. Pasar Filipin ni betul terletak kat tepi laut guys. View tepi pasar pun power macam ni. Dari fresh food, makanan kering, barbecue, handicraft. Even kalau korang nak repair slogin pun semua ada kat sana. Ya, bukan biasa-biasa makan di Sabah. Nombor 1 di pasar malam. Ikan, udang, sotong, sayur sama nasi putih 3. Saya bagi print tom yum seafood. Aku tak tahu dia rap ke dia bercakap. Yang penting aku dah tarik, jom kita makan. Aku tak makan sotong sangat sebab sotong ni liat. Aku tak tahu sotong kat sini liat ke tak. Sotong goreng tepung. Bismillahirrahmanirrahim. Lembut tu. Sudah. Dan malam tu adalah malam yang aku rasa aku makan dinner seafood yang paling best yang pernah aku rasa pada tahun ni, 2023. Macam gila makan. Aku pun tak tahu macam mana boleh habis. Tapi habis. Badan kurus. Esok ada misi. Nak pergi Kota Belud. Nak check it out. Apa ada kat sana. Sebelum aku settlekan task B-roll Gunung Kinabalu, kawan aku ada recommend satu tempat untuk aku explore yang lebih kurang perjalanan dalam 80 km daripada KK Town, Kota Belud. Dan dari Kota Belud tu ramai yang cerita kau boleh dapatkan view Gunung Kinabalu dari sudut yang lagi grand. Dan first spot yang aku nak tengok di Kota Belud adalah satu kawasan sawah padi di Kampung Sangkit. Kita tengok kita boleh dapatkan view yang cantik ke tak? Hari ni cuaca okey tapi tengoklah dia punya fog tu membuatkan puncak Gunung Kinabalu tu tak berapa clear. Tapi tak apa, kita akan bergerak ke tempat yang lebih dekat lagi dengan Gunung Kinabalu untuk dapatkan view yang lagi mantap. Untuk scenery memang dah perfect, tapi untuk aku dapatkan view Gunung Kinabalu tu masih belum lagi. Lepas tak dapat shot yang aku nak dekat sawah padi tu, aku terus pergi satu tempat nama dia Tegudon Village. Nice lah. Still dapat lagi scenery yang cantik. Aku nampak memang cantik je. Nampak Gunung Kinabalu. Lepas tu kali ni ada satu jambatan gantung. Aku pergi try naik jambatan tu. Aku ni sebenarnya gayat tu.
Bila aku berdiri kat atas jambatan tu, tengok ke arah Gunung Kinabalu tu, aku rasa, uish, nice gila kan. Sungai, view dah cantik sangat. Bila aku nak shoot Gunung Kinabalu tu, dia punya kabus ataupun awan dia terlalu tebal, sedikit hampa lah. Shape Gunung Kinabalu tu langsung tak dapat. Tak dapat juga shot yang aku nak. Memang kecewa lah. Aku ingat aku singgah Pekan Kota Belud je. Aku nak beli barang supply. Then ada satu tempat ni yang aku rasa aku nak release sikit kekecewaan aku kat situ. Tempat ni nama dia Losopodi. Orang-orang Sabah cakap tempat ni adalah New Zealand of Sabah. Gila. Kat sini view dia memang power gila. Mantap weh. Bila aku sampai kat Losopodi tu, scenery memang dangam gila, memang dah cantik. Tapi itulah cuaca pula tak mengizinkan, cuaca dia kelam-kelam. Nak tak nak aku kena dapatkan juga shot Gunung Kinabalu tu. Dan location yang paling ngam untuk aku dapatkan view gunung tu adalah di Kundasang aku rasa. Jom kita pergi Kundasang. Sepanjang perjalanan daripada Kota Belud ke Kundasang tu, walaupun jauh perjalanan ni, tapi korang jangan risau, perjalanan korang walaupun lama, korang ditemani dengan view-view yang power. Power weh. Sampai-sampai dekat Kundasang tu, semua berkabus. Aku pergi sini berkabus, pergi sana berkabus, pergi dairy farm berkabus, pergi Bundu Tuan pun berkabus. Tak dapat view, tak dapat apa pun. Nak tengok Gunung Kinabalu pun tak nampak. Memang dugaan lah bagi aku. So aku teringat ada member aku suggest untuk aku ke Ranau jumpa salah seorang pejuang muzik tradisional dekat Sabah ni. Aku rasa macam rare juga. Nama Mamat tu Mac Fedi. Aku rasa dah sampai dah ni rumah Mac Fedi. Dia ni kira rare lah bagi aku. Dia salah seorang pemuzik yang menggabungkan muzik moden dengan unsur etnik. Memang rare lah muzik dia. Mac Fedi ni juga salah seorang yang cuba menghidupkan kembali alat muzik tradisional dia yang dikenali sebagai Sundatang. 3 dari ini adalah tradisi, 1 ini dan 2 ini, yang lain adalah contemporary. Tapi sebenarnya setiap satu bentuk Sundatang ini mewakili subetnik masing-masing. Oh, dia macam berbeza bentuk, berbeza bentuk, bunyi. Dan teknik bermain itu pun berbeza mengikut subetnik lah. Sundatang ni, nak buat dia mesti kena ada ilmu kan? Ya. Mana belajar? Saya belajar dari atas, dari kesadaran sendirilah dengan alat musik tradisi kami. Okay. Sebab sebelum ini, bila saya tanya orang-orang tua yang bukan dari pendalaman, mereka sendiri pun tidak kenal alat musik ini. Oh, ya. Jadi saya punya usaha itu, saya cari dia sampai pergi ke pendalaman, ke daerah lain, ialah untuk collect semua kalau boleh. Pengalaman pertama saya join satu NGO. Saya jadi volunteer pergi tolong di pendalaman untuk membangun elektrik di sana kan. Okay. Jadi saya jumpa satu alat musik tradisi Sundatang di dalam itu pendalaman. Ya, saya beli. Original? Ya, original punya? Yang kecil tu lah. Yang kecil ni? Ya. Oh, okey. Saya jumpa, waktu itu saya belilah, saya cuba beli. Okey. Dan saya dapat beli. Satu waktu tu malam, saya berkumpul dengan semua orang-orang kampung, anak-anak muda di sana lah. Ya. Saya tanya dengan mereka, inilah alat musik tradisi kita. Kenapa kamu tidak mau main? Ini sudah sama macam gitar, saya cakap. Okay. Tapi jawaban dorang, dia cakap, ini fret dia cuma ada 3, lebih baik main gitar, ada banyak fret. Ya. Sebenarnya dari sanalah bermula saya punya semangat untuk mengangkat ini alat musik tradisi. Sebab waktu itu saya sudah rasa kecewa sedikit dengan jawaban dia orang lah. Jadi saya mau kasih bukti macam mana Sundatang kalau dimodernkan. Dan Mac Fedi inilah salah seorang yang cuba untuk menghidupkan kembali alat-alat muzik ni. Dia ni ibarat pejuang culture lah, dan aku respect gila lah dekat dia ni.
settle je lepak dengan McFaddy. Aku dapat invitation lah guys. Malam tu McFaddy dengan bandmate dia ajak aku lepak tengok dia orang praktis. So, aku ada beberapa jam lagi sebelum aku berjumpa kembali dengan McFaddy dengan band dia orang. Okay guys, McFaddy ada saja satu tempat dekat air danau ni, kolam air panas. Dekat kolam air panas tu ada canopy walk. Aku ingat aku nak try canopy walk. So, aku pergi try naik canopy walk. Kenapa benda ni makin tinggi? Aku ni sebenarnya gayat tau, tapi time tu tiba-tiba aku rasa macam sampai bila nak gayat. So aku cabar diri aku canopy walk. Aku dapat cabar aku punya gayat aku semua. Tapi memang aku rasa sangat puas lah, sangat refresh lah. Sebab mungkin udara kat situ memang betul-betul dia memberikan aku semangat semula untuk aku cari apa yang aku nak. Letih, memang letih. Shot tak dapat. So, benda yang paling aku tak sangka lah, memang betul lah, rezeki tu memang tak salah alamat. Sebenarnya apa yang aku cari, shot aku pergi sana, aku pergi sini, aku pergi situ, semua aku tak dapat shot yang aku nak. Tapi memang betul-betul rezeki. Bila aku bangun tidur, buka pintu belakang hotel aku, nampak tersergam indah Gunung Kinabalu. Clear. Ini macam satu lukisan yang betul-betul indah berada di depan mata aku sekarang ni. Memang aku rasa macam sangat puas. Dan aku tak sangka juga view tu aku boleh experience dia selama 1 jam je. Lepas tu kabus tutup. Terus jadi macam mana? Terus hilang. Walaupun aku dapat shot yang aku nak, tapi tu bukan shot yang terbaik lah. Ada lagi tempat-tempat yang menarik yang kita boleh dapatkan view yang lagi menarik. Sepanjang beberapa hari aku explore Sabah ni, banyaklah experience yang aku dapat. Banyak juga tempat-tempat yang aku dapat explore. Kenal orang, culture, pergi masuk kat kawasan-kawasan yang yelah tempat-tempat yang rare, jumpa-jumpa orang yang rare. Betul lah orang cakap, dia bukan sebab destination tu, dia sebab journey tu.